aku nak buat ni ganas lah topik yang paling penting untuk periksa ini yang akan datang ni. Aduh. Awak tidak sepatutnya bermain permainan video sepanjang malam. Betul, Gita. Bercakap tentang tidak bertanggungjawab. Datuk hanya baca komik daripada buat kerja rumahnya. Saya minta maaf, tetapi ada kemas kini baru dan saya tidak mahu ketinggalan. Korang tahu kan saya suka permainan video itu? Boleh tak korang jangan gari kat sini? Korang lupa ke saya suruh pengawas? Apa kata macam ni? Kita belajar di rumah Chloe pada malam ni? Ya, mungkin kita boleh ajar awak Aisyah? Okey. Beberapa jam kemudian. Di rumah Chloe. Terima kasih untuk ajar kepada saya semua. Saya menghargainya. Tiada masalah. Itulah tujuan rakan-rakan. Wow, korang lihat kat luar. Ada gerhana. Wow, ya cantik. Tunggu, biarkan saya mendapatkan kamera saya. Maafkan saya. Saya rasa korang lupa mengajar saya tentang gerhana bulan. Oh, betul. Tapi, ayuh. Oh, betul. Ini cantiklah. Matahari merupakan sumber cahaya dalam sistem suria. Cahaya matahari bergerak dalam satu garis lurus dan tidak dapat menembusi objek legap seperti bumi. Semasa gerhana bulan berlaku, bumi berada di antara matahari dan bulan. Matahari, bumi dan bulan berada pada satu garis lurus. Gerhana bulan berlaku pada waktu malam sahaja. Gerhana bulan berlaku apabila bulan berada pada fasa bulan purnama. Semasa gerhana berlaku, bumi menghalang cahaya matahari daripada sampai ke bulan. Ini menyebabkan bayang-bayang bumi terbentuk di permukaan bulan. Semasa gerhana bulan berlaku, kawasan gelap penuh atau umbra ialah kawasan yang dihalang sepenuhnya daripada cahaya matahari. Kawasan gelap separa atau penumbra ialah kawasan yang dihalang oleh sebahagian sahaja daripada cahaya matahari. Gerhana bulan boleh berlaku sehingga 3 kali dalam setahun. Tempoh gerhana bulan pula biasanya berlaku sehingga beberapa jam. Mengapa tempoh kejadian gerhana bulan lebih lama daripada gerhana matahari? Ini kerana bayang-bayang bumi adalah lebih besar semasa gerhana bulan berbanding dengan bayang-bayang bulan yang kecil semasa gerhana matahari berlaku. Begitu banyak maklumat yang perlu diproses. Otak saya tidak dapat mengatasinya. Baiklah, saya ada kamera saya di sini. Mari kita ambil gambar dengan gerhana.